Baik, boleh dengar ke suara saya? Boleh. Dengar ya? Ya, sebab yang dengar tu jawab. Kalau sampai tak jawab, maksudnya tak dengar lah yang. Boleh dengar ke suara saya? Orang yang sama jawab? Orang yang dengar. Boleh dengar ke suara saya semua? Datuk boleh dengar? Alhamdulillah, Datuk Seri boleh dengar. Alhamdulillah. Baik, semua yang dikasih sekalian, macam biasa, nak sembang panjang tak boleh. Bukan sebab apa, sebab semuanya berdiri. Kan? Namun kita nak ambil sangat ruang masa ni, sebab kita nak jadikan ini masa antara kita dan diri kita dan Allah. Ya, dan kita nak jadikan Rasulullah sebesar-besar inspirasi pada kita. Sebab kita tak kuat, kita selalu salah, kita selalu kalah. Jadi sebab tu kita kena ada satu inspirasi yang boleh mengekalkan kita di atas jalan Allah. Baik, semalam kita juga baca ayat Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan orang-orang yang beriman pada Allah. Orang-orang yang berhijrah kata Allah. Orang-orang yang berjuang pada jalan Allah. Mereka itulah sahaja kata Allah yang mengharapkan rahmat dari Allah. Allah Maha Pengampun, Allah Maha Penyayang. Kita berdiri sekejap di sini sebenarnya untuk memandang ya, kesan yang masih tinggal. Tapi kalau kita undur ke tahun ketiga hijrah, kita buang semua bangunan ini dan kita berada pada tahun 3 hijrah, kita akan dapati bahawa yang kita dengar adalah bunyi sorakan, bunyi pekikan, bunyi pedang-pedang yang berlaga. Kita akan dengar bunyi rengekkan kuda-kuda. Dan kita akan dengar saat itu apa yang berlaku, sedikit yang kita faham tentang kisah peperangan Uhud. Ingat tak? Ketika umat Islam dengan cepat mencapai kemenangan, dan orang-orang yang berada di atas bukit macam ni sangka bahawa kita dah menang secara mutlak. Sebab perkara itu berlaku pada ketika Badar. Dan mereka tak pergi perang Badar, mereka dengar kisah betapa Allah menurunkan malaikat bagi para pejuang. Dan mereka sangka mereka dapat kemenangan tersebut. Dan betul kata Imam Al-Ghazali, Al-Hijabu hijaban. Penghalang manusia ada dua, kena sentiasa berhati-hati. Penghalang yang pertama dikata Al-Dhul. Al-Dhul. Penghalang pertama adalah kegelapan. Jahil, buat salah, kalah, lalai. Itu adalah hijab manusia dengan Allah. Tapi kena ingat ada satu lagi hijab yang manusia tak perasan, yang namanya nur, cahaya. Dan cahaya ni dia jadi hijab pada kita. Apa contoh cahaya? Ilmu. Ilmu boleh jadi hijab kepada kita dan Allah. Ada orang tak ada ilmu, dia jauh dengan Allah. Bila dia ada ilmu, dia tetap jauh dengan Allah. Ingat, amal kita itu boleh jadi hijab kita dengan Allah. Orang tak beramal, dia jauh dengan Allah. Tapi ada orang yang dia beramal, dia rasa dia baik. Maka baik yang dia rasa itu hijab antara dia dan Allah. Kemenangan itu adalah benda yang mendekatkan sepatutnya mendekatkan diri dengan Allah, tetapi boleh jadi kemenangan menjadi hijab. Maka itulah yang berlaku. Berlaku kemenangan, tetapi kemudian teralfa sedikit. Sebab tu kita tak boleh teralfa walaupun tarfat ain, walaupun satu kelipan mata. Baik semua yang dikasih sekalian, suasana ni sebenarnya tempat ini maidan peperangan. Tempat semua ini adalah medan peperangan. Sebab kalau kita tengok bukit ni dia macam tanjung. Dia ke tanjung kalau macam tu. Oh, teluk. Teluk kan. Dia kalau macam masuk macam tu kan. Bay. Okay. Mana orang tepi laut? Saya orang tepi sungai. Orang tepi sungai tak berapa kerti nak cerita tepi laut. Ini macam teluk kan. Muara. Fokus lah ya Allah. Kita nak selesaikan masalah. Tiba pulau pula ya Allah, lagi lah payah nak faham. Baik, nampak tak dia punya bentuk dia? Ya. Ya. So maknanya peperangan ini, sebab di sini tentera Islam, di sebelah sana Jabal Rumah adalah
khaimah bagi tentera-tentera kafir musyrik. Jadi bila bertempur pada masa itu, kawasan ini kawasan khaimah tentera Islam. Dan ketika tentera Islam makin terpaksa mengundur, maka inilah tempat yang Nabi terpaksa mengajak para sahabat untuk naik atas bukit ini untuk selamat daripada hantaman orang-orang Quraisy. Dan sebab itulah tadi yang dicerita oleh Ustaz Dainal, ketika masuk ke atas, orang Quraisy sekarang dia dah jadi satu, hilang kekuatan. Sebab ketika mereka kuat tapi di atas dataran yang sama, tetapi bila kita naik ke atas, maka orang di bawah tidak sama kekuatannya. Betul kan? Tapi sini samalah. Ya, sebab dia nak mencabar kan. Dah, jangan cabar. Nak ceritanya bila di atas kita ada panah atau pedang, kalau dia naik, ya, dia naik kita boleh. Maka jadilah tempat ini adalah tempat mempertahankan diri Nabi SAW. Banyak kisah, banyak cerita. Sebab darah Nabi SAW ada riwayat yang menyatakan bahawa darah Nabi pasti tak sama dengan darah kita kan. Darah kekasih Allah Subhanahu Wa Taala. Kisah yang mencatat tentang zaman dulu, walau ratusan tahun ketika kemudian orang pergi tempat ini, tempat darah Nabi tersebut, orang boleh bau haruman yang tak dapat dicium di tempat-tempat yang lain. Kemuliaan Nabi SAW. Tapi kita lupakan sekejap. Marilah kita bayang Nabi, sebab kita berada pada tahun ketiga, kita berada dalam medan peperangan, dan cuba bayang Nabi SAW yang naik. Bayang Nabi pakai dua baju besi. Nabi pakai dua baju besi. Sebab Nabi nak bagi tahu pada umat Islam, kita memang bertawakal pada Allah 100%. Tetapi wahai umat Islam, berikhtiarlah 100%. Nabi bukan pakai satu baju besi, tapi Nabi pakai dua baju besi. Dalam dua baju besi itulah Nabi berdarah seluruh tubuh Nabi SAW. Nabi yang berjuang bukan kerana Nabi, sebab ketika Nabi tak berjuang, ketika Nabi belum sampai wahyu, semua orang mengangkat Nabi sebagai seorang yang Al-Amin, betul tak? Memuji-muji Nabi SAW. Tapi ketika Nabi berjuang, mengajak manusia pada agama, daripada kalimah pujian bertukar kemudian sekarang menjadi penghinaan. Rasulullah dipanggil sebagai seorang yang gila. Rasulullah dipanggil orang yang tak siuman. Dan sebab itulah sampailah berlaku apa yang berlaku di Uhud. Semua yang saya kasih sekalian, ketika Nabi berada di atas lah, kita nak bahawa kita sebut jihad itu satu benda yang kita sebut sambil kita suka, ketawa, gelak mungkin. Tetapi jihad maknanya adalah darah. Jihad adalah makna darah merah yang terpaksa keluar daripada tubuh kita untuk mengangkat agama kita. Jihad bermaksud kena membiarkan luka dan mungkin hilang anggota badan. Dan Nabi SAW bukan duduk dalam bilik kebal dan mengarahkan orang berperang. Nabi sendiri yang pada ketika itu kita dapati bahawa seluruh tubuh Nabi berdarah dengan darah yang sangat banyak yang tumpah. Dan sekarang kita sekarang dekat dengan Nabi SAW. Dan apa yang kita nak semua yang dikasih sekalian, dalam hadis Nabi bertanya kepada Muaz bin Jabal, dalam dialog antara Nabi dan Muaz bin Jabal, wahai Muaz ibn Jabal, nakkah aku bagi tahu kepada engkau ra'su kulli amr wa amuduhu wa dhirwatu sanamih? Apakah yang merupakan kepala segala urusan, tiang segala urusan, yang mengangkat tinggi segala urusan? Muaz kata, bala ya Rasulullah, aku nak tahu ya Rasulullah. Maka Nabi kata, kepala segala urusan adalah Islam, tiang segala urusan adalah solat, dan yang mengangkat tinggi segala urusan adalah jihad. Maka sebab itu kita, jadilah apa pun, jadi seorang ayah, tetapi semangat jihad mesti ada dalam diri kita. Jadilah seorang isteri, tetapi semangat jihad mesti ada dalam diri kita. Jadilah seorang pengikut, tetapi semangat jihad mesti ada dalam diri kita. Jadilah apapun, tetapi semangat jihad mesti ada dalam diri kita. Dan di mana kita mempelajarinya? Kita mempelajarinya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua yang saya kasih sekalian, kita jalan, mungkin sebab kita rasa kita melancong ke sini, tetapi orang soleh dahulu datang ke sini. Uwais Al-Qarani yang duduk di Qaran, terdengar apa yang berlaku spontan, yang berlaku pada medan Uhud. Spontan.
Sebab Uwais Al-Qarani tak pernah jumpa Nabi. Uwais Al-Qarani jauh daripada Nabi. Dan ketika berita sampai yang Nabi berdarah dan luka, saya hanya cerita, tuan-tuan tak perlu buat. Datang orang bergegas dan berlari dan memberitahu kepada Uwais, Rasulullah penuh luka dan berdarah merah mengalir pada tubuhnya. Uwais Al-Qarani spontan memegang seketul batu dan meletak ke mulutnya sehingga mengalir darah bercucuran pada ketika itu. Dan orang bertanya, Uwais, apa yang kau lakukan? Aku hanya nak rasa apa yang Rasulullah rasa. Aku nak rasa apa yang Rasulullah rasa. Kita sedang tengok Rasulullah sedang mendaki dalam keadaan berdarah. Kenapa? Bukan sebab kerana Nabi macam kita hidup untuk diri kita, untuk bisnes kita, untuk keluarga kita. Nabi yang sedang mendaki di sana dengan darah merah yang bercucuran. Kerana kita nak selamatkan kita daripada neraka. Dan Uwais Al-Qarani dalam darah yang mengalir tersebut, Nabi tak suruh buat dan kita tak suruh buat. Sebab itu perbuatan spontan dia. Sebab dia tak boleh dengar Rasulullah sakit. Dia tak boleh dengar Rasulullah sakit. Ketika kita tak apa pun Rasulullah sakit. Darah merah Nabi berciciran di sini. Kita tak rasa apa pun. Kita tak nampak pun daripada dalam sebab sayangnya Nabi pada kita. Kita tak rasa pun dalam hati kita. Mungkin tak. Mungkin kerana terlampau banyak cinta kita terhadap dunia ini, sampai buta kita pada orang yang paling sayang kita, yang lebih sayang kita daripada mak kita sendiri, yang lebih sayang kita daripada ayah kita sendiri. Dan itu semua yang dikasih sekalian, marilah dalam kesempatan yang Allah rezekikan kita daripada ramai orang, kita sama-sama dapat melihat dengan dekat. Inilah tempat. Rakam dalam kepala, simpan memori dalam kepala. Di sinilah tempat, insya-Allah ya Rasulullah, di atas darahmu yang tumpah, aku akan berjalan di belakangmu ya Rasulullah. Aku akan ikut ajaranmu ya Rasulullah. Aku akan menyayangi engkau ya Allah. Aku nak seperti mana apa yang kau sampai itu yang aku lakukan, insya-Allah. Sami'na wa ata'na. Dan marilah semua yang dikasih sekalian, ya Allah, kami berdoa di bumi yang penuh berkat ini ya Allah. Jadikanlah kami banyak berselawat kepada kekasih-Mu ya Allah. Kerana sesungguhnya ampun Engkau itu dapat saat kami banyak berselawat. Maka jadikanlah kami berselawat pada Rasul-Mu ya Allah. Wahai Allah, kami kasar wahai Allah. Percakapan kami banyak menggores hati manusia lain. Akhlak kami kasar hatta pada manusia yang dekat dengan kami. Ya Allah, kami mengikut kasih-Mu ya Allah. Jadikanlah akhlak kami mulia ya Allah. Jadikanlah akhlak kami dekat dengan akhlak Nabi ya Allah. Dan jadilah kami orang yang sentiasa nak mencari ilmu yang bermanfaat dalam hidup. Semoga Allah Subhanahu wa taala menghimpunkan kita di sini bersama kerana nak ikut Nabi. Dan kitalah orang yang kata Nabi, wajabat lahu syafaati, wajib untuknya syafaatku, kata Nabi. Aminkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ilallahi musta'an. Kepada Allah Subhanahu wa taala kita berserah. Insya-Allah masing-masing ambil kesempatan kita berdoa pada Allah. Dan di belakang tu ada mungkin jiran di sini. Saya kira kalau kita nak beri sedekah, hadiah, silakan. Mereka bukanlah juga orang senang. Dan ingat Nabi, akhlak Nabi yang kita bawa balik adalah Nabi adalah seorang manusia yang sangat pemurah. Nabi seorang manusia yang sangat pemurah. Ya Allah, kami pemurah seperti pemurahnya Nabi SAW. Baik semua yang dikasih sekalian, marilah kita doa sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ij'al ya Allah jam'ana hadza jam'an marfu'a. Jadikanlah ya Allah kami semua yang berhimpun ini ya Allah berhimpun mendapat rahmat dan kasih sayang daripada-Mu ya Allah. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Kami akan berpisah daripada tempat ini ya Allah, berpisah kami sebagai orang yang diberikan keampunan oleh-Mu ya Allah. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim. Wahai Allah Tuhan yang Maha Pemurah, Tuhan yang Maha Penyayang, berilah kami rahmat daripada-Mu ya Allah. Berilah kami berkat daripada-Mu ya Allah. Jadikanlah kami jauh daripada bala bencana dan malapetaka ya Allah. Jauhkanlah kami dan orang yang kami sayang daripada kemalangan dan perkara tak baik ya Allah. Allahumma ya Rahman ya Rahim. Berilah kami semua ilmu yang bermanfaat. Berilah kami rezeki yang baik ya Allah. Jadikanlah semua amal kami amal yang diterima oleh-Mu ya Allah. Allahumma ya Hanan ya Manan, dampakkanlah kami
cinta kepada kekasih-Mu ya Allah. Campakkanlah kami cinta pada kasih-Mu ya Allah. Setelah Engkau takdirkan kami untuk berada di tempat di mana kekasih-Mu disakiti ya Allah. Wahai Allah, himpunkanlah kami ya Allah di sini dengan kasih sayang ya Allah, dan kami mampu menyebarkan kasih sayang ya Allah. Allahumma ya Allah, satukanlah hati kami seperti mana hati orang-orang Islam yang berjuang bersama dengan Nabi ya Allah. Allahumma ya Allah, tulislah setiap nama yang menadah tangan saat ini ya Allah. Namanya terdaftar dalam daftar ahli syurga ya Allah. Jangan ada walau seorang di kalangan kami ya Allah yang namanya tertulis dalam pintu neraka Jahannam ya Allah. Kami tak mampu untuk dibakar ya Allah. Kami tak mampu dituangkan timah menggelegak pada telinga-telinga kami ya Allah. Kami tak mampu rahang-rahang kami dikoyak dan dimasukkan zakum yang memutar belah pecahkan mulut perut-perut kami ya Allah. Wahai Allah, kami tak mampu nak mendengar bunyi gemerencing salasila wa aghlalan wa sa'ira. Ya Allah ya Tuhan kami, tolonglah kami nanti saat kami berada di alam kubur ya Allah. Tolonglah ya Allah. Ya Allah, kami bermohon padamu ya Allah, angkatlah darjat ayah dan ibu kami ya Allah. Jadikanlah setiap tapak kami ini adalah betul ilmu darjat Nabi-Mu ya Allah, dan berilah ganjaran dan pahala buat ayah dan ibu kami ya Allah. Wahai Allah, ada di kalangan kami di sini yang sedang berhadapan dengan masalah ya Allah. Selesaikanlah masalah yang sedang ditanggung itu ya Allah. Ada di kalangan kami yang sedang menanggung sakit ya Allah. Tolonglah ya Allah, Kaulah yang menyembuhkan sakitnya ya Allah. Ada di kalangan kami yang sedang pecah hatinya kerana orang yang disayangi menjauhinya ya Allah. Pulangkanlah mereka pada kami ya Allah. Jadikanlah anak-anak kami dekat dengan kami ya Allah. Kami tidak tahu dan tak pandai hidup untuk berjauhan dengan orang yang kami sayang ya Allah. Wahai Allah ya Tuhan kami, tunaikanlah setiap hajat yang ada dalam hati-hati setiap daripada kami saat ini ya Allah. Tunaikanlah hajat kami ya Allah. Tunaikanlah hajat kami ya Allah. Tunaikanlah hajat kami ya Allah, dengan keagungan dan keberkatan Nabi-Mu ya Allah. Seluruh para syuhada-Mu dan pejuang-pejuang yang menumpahkan darahnya pada saat ini ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. InsyaAllah kita bersurai.